Pelakon dan usahawan jelita, Faizah Ilai memang dikenali ramai kerana kecantikan dan bakat yang dimilikinya. Meskipun dah tak seaktif dulu dalam bidang lakonan, tetapi ramai para peminat yang masih meminati dan mengikuti perkembangannya menerusi laman IG. Bercakap tentang IG, Faizah selalu mencuri tumpuan ramai dengan penampilan dan OOTD beliau yang diupload ke Instagram. Semuanya memang selalu on point tau. Dan yang paling penting, Faizah memang selalu tampil dalam busana sopan dan tudung yang labuh. Kembali pada tajuk, antara posting terkini Faizah adalah dua keping foto beliau pada hari raya kedua. Menerusi ruang komen, rata-rata terkesima melihat tubuh ramping Faizah. Sehingga ramai yang menggunakan perkataan nipis untuk menggambarkan kekurusan beliau. Menerusi caption, Faizah memaklumkan bahawa beliau telah kehilangan 4kg kerana puasa dan masalah kesihatan. Apa pun, didoakan yang baik-baik dan yang terbaik buat Faizah Ilai. Apa komen korang? Jangan lupa like, share, komen dan juga subscribe, okay? Thank you!